dekatku sayang, mana kasih pergi ku menanti. Cemburu buta tidak guna dinda, masa kita asyik bercinta. Marilah bersama membina istana, kasih suci kelak menjelma. Puas ku coba melupa dinda, tapi hanya hampa belaka. Nyanyikan laguku ini untuk menghibur hati yang sepi. Begitu hebatnya rasa di hatiku sendiri. Niat di hati nak berkenalan, tapi ku takut nak berhadapan. Alangkah indahnya jika kau jadi idaman di hati. Tapi hatiku sedih selalu. Mungkinkah dia sudi menerimaku? Aku berdoa pada Yang Kuasa, semoga berjaya. Terusnya tuan-tuan haji, Puan Hajar, tuan-tuan sekalian, syukurlah pada pagi ini kita diberikan kesempatan oleh Allah SWT untuk hadir ke majlis pernikahan antara saudara Haziq Hakimi Dohari dengan pasangannya Nur Rafizah binti Anwar, insyaAllah. Jadi pihak kami dari Arbabul Masalah dan halangan untuk berkembali. Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah saya Muhammad Amir Rizwan bin Anwar, wali kepada Siti Nur Rafizah binti Anwar. Dengan ini saya berwakil kepada Imam. Bismillahirrahmanirrahim. Zamuka ala ma'amrullah Husain Haziq Hakimi Dohari. Aku nikahkan kau, perkahwinan kau dengan Nur Rafizah binti Anwar. Kalau lagi kepada aku dengan mas kawinnya RM100 tunai. Aku menikah Nur Rafizah binti Anwar dengan mas kawin RM1 tunai. Al-Fatihah. Assalamualaikum
ke anak cucu. Kami doakan moga berkekalan zaman sejahtera hingga akhir zaman. Mempelai tersenyum manis, air mawar direnjis-renjis, bunga manggar indah berseri. Senyum tawa dan gembira, sanak saudara semua, oh indahnya. Merahnya inai di jari, tanda kasih kedah termatri, ikatan raja sehari.
الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا صابرين حمدا صالحين حمدا شاهدين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتغفرنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها الصلاة من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم ربنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم طول أمورنا وسير لساننا ونور قلوبنا واستبق إيماننا واحسن أعمالنا وإلى الخير قربنا وقضي هوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا اللهم هون علينا في سكرات موتنا ونجاة من النار ورفعه عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Sudah diinai-inaikan, sudah diandam-andamkan, tanda pengantin berseri. Sudah diinai-inaikan, sudah diandam-andamkan, tanda pengantin
sudah diinai-inaikan, sudah diandam-andamkan, tanda pengantin berseri, seri muka. Ini si darah jelita, duduk beradat menanti, bersanggung lintang dan berkebaya panjang. Ramai yang duduk keliling, mawar direnjis-renjiskan, tanda budaya pengantin pun disandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk Mama, saya ucapkan selamat menyambut menantu, dan kepada Izzah dan Haziq, selamat pengantin baru, semoga kekal ke anak cucu dan hingga ke jannah. Amin. Amin. Semoga bahagia dan berdekatan juga ke anak cucu. Yang baru untuk Rafiza dan pasangan, dan Pertama kali nak ucapkan selamat hari raya Mak Zee batin kepada Kak Syirma dan keluarga. Tahniah atas kahwinan dan terima menantu yang naskot ni kan. Lepas tu selamat raya Mak Zee batin juga. Semoga kedua mempelai bertemu jodoh dan bahagia hingga ke jannah, sentiasa aman damai. Itu je. Semoga Izzah dan suami berbahagia sampai ke jannah. Untuk tuan rumah selamat menerima menantu. dapat menantu baru. Pada Izzah, selamat pengantin baru dan semoga kekal hingga jannah. Saya ucapkan terima kasih kepada yang datang majlis saya ni, dan saya juga ucapkan terima kasih kepada keluarga saya yang hadir. Dan jemput selera, jamu selera yang ada. Sekian, terima kasih. Saya mengucapkan terima kasih kepada family yang jiran yang dah bertukar rumus, dari wang semua, pada family lelaki yang sanggup datang dari jauh. Terima kasih. Itu je, terima kasih.
tu belum tu satu lagi. Kami jiran tetangga daripada Taman Macap Jaya mengucapkan tahniah dan selamat pengantin baru kepada Iza dan suami. Juga tahniah kepada Kak Sima dan anak-anak terima menantu dan biras baru. Moga hubungan rumah tangga yang dibina berkekalan sampai ke akhir hayat.